Seandainya kamu ni manusia Jenis tak buat dosa Kalau kita ni Allah takdirkan macam malaikat Tak ada buat dosa Ya yeah? Kalau kamu manusia Kebetulannya Tuhan cipta bukan jenis Terdedah buat dosa atau lupa Apa Tuhan akan buat? Nescaya Allah akan ganti kamu dan mendatangkan satu makhluk lain Tak kiralah makhluk jenis apa Yang makhluk ni akan terdedah buat dosa kalaulah kita ni tak buat dosa pun Allah akan buat mari juga satu jenis makhluk Tuhan cipta yang akan terdedah buat dosa silap, kenapa Tuhan buat juga makhluk yang akan terdedah buat dosa, tak lain tak bukan sebab Allah nak beri keampunan Allah nak kurnia beri keampunan mana Allah nak beri? Huh. Walaupun kami ni banyak silap salah. Ya. Ha dengar tu ya. Ni hadis riwayat Muslim. Dalam hadis riwayat Muslim juga ada satu hadis menyebut guana. Sekiranya satu orang ni berdosa, kitalah. Kemudian dia minta ampun denganku, maka aku ampungkan dia. Kemudian setelah aku ampungkan dia, dia berdosa pula. Tak lama dia minta ampun pula Menyesal Dah lah bertawabat buat lagi Minta ampun lah Ya Allah kali kedua ni Aku ampun mereka Kemudian dia buat dosa pula Ni lafah hadis ni Kemudian dia buat dosa pula Dia menyesal Dia minta ampun Aku ampunkan dia Kemudian dia dosa pula Dia buat dosa Dia menyesal Dia taubat Aku ampun dia Kemudian dia berdosa pula Lafah hadis ni diulang tujuh kali sehingga hujung hadis ni kata ingatlah tidak kira seberapa banyak ia berdosa tapi setiap kali dia minta ampun aku ampun dia ha, dengarlah tu dengarlah tu ibu bapa sekian ni yang kita nak belajar mustahak ni biar masuk dalam hati tu Allah Tuhan ni maha pengampun sangat baik sangat tu lalu kita istighfarkah minta ampunkah kodalah mana-mana yang kurang dulu Bangkali dulu tak sempat beri duit belanja mak ayah Mak ayah dah meninggal Hak kita nak beri berapa-berapa ratus belanja sebulan tu Infakkah Waqafkah mak ayah kita ha, Begitulah Yang mana-mana sudah terkurang itu Apa boleh buat Memang kita ni jenis banyak kurang ya ha, Ni kita akan jumpalah hadis ni nanti Keadaan kita ketika Allah hisap kita Ata'rifu dah fayaqulu ay rabbi a'rifu qala kata tuhan fa inni qad satartuha alayka fid dunya hatta dunya dulu wa inni aghfiruha lakalyawm faya'ta sahifata hasanati Allahu akbar pada hari kiamat kala orang mukmin akan dipanggil dekat dengan tuhan sehinggalah dia berada di bawah lindungannya Kemudian Allah memintanya mengaku atas dosa yang dia buat. Allah pun tunjuk dosa, Allah kata atarifuzambakada. Awak tahu tak dosa ni apa ceritanya? Ah ha, hak ni apa cerita pula? Okey yang ni maka orang mukmin jawab, wahai Tuhan, memang aku buat. Mengaku kita. Maka dengan rahmat Tuhan kata apa dia? Atas dunia dulu aku sudah sembunyikan keaiban kamu Dosa-dosa ni tak Sekarang hari ni di akhirat Aku ampun pula kamu Ha, tengok tu betapa murahnya Allah Ni hadis riwayat Imam Bukhari Sehingga dia diberi catatan kebaikan Bukhari dan Muslim Rajak bukan angan-angan Baik dia duduk atas pokoknya Kalau aku poh dua ringgit sebatang pokok seluah kebung ni daripada atas pokok kelapa dia tengok tentu dua kali sepuluh sepuluh kali angan-angan orang yang mengharap dan mencari rahmat Allah harus berusaha dengan bersungguh-sungguh dan berijtihad dengan penuh ketulusan dan keikhlasan sehingga dia memperolehi apa yang dicita-citakannya firman Allah قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كتكا له وهاي محمد Sesungguhnya aku hanyalah seorang manusia seperti kamu Cuma beza Nabi dengan kita Diwahyukan kepada Nabi itu. Sebab tu ta'rif Nabi ni An-Nabi Ta'rifnya man naba'u lahu Seseorang yang Allah beri berita kepadanya Bila Allah beri berita, Nabi lah orang itu Bezanya aku dengan kamu Kata Al-Quran ni Nabi sebut diwahyukan kepadaku bahawa Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang satu oleh itu sesiapa yang percaya dan berharap akan pertemuan dengan Tuhannya hendaklah ia mengerjakan amal yang soleh dan janganlah sampai ia mempersekutukan sesiapa pun dalam ibadahnya kepada Tuhannya jika pada masa mudanya satu orang itu selalulah membuat maksiat dan menurukkan hawa nafsunya Maka sebaiknya khawfnya Ketakutannya pada Allah Lebih tinggi daripada raja Maksudnya masa muda dulu Mungkin kita kurang beramal Maka hendaklah kita asah rasa takut Takut pada Tuhan Kesempatan tak banyak dah Umur sudah bertambah Jadi macam mana nak ulang Nak kata apa-apa yang sudah lepas Ya Allah aku takutnya Apa yang sudah aku buat ni Biar takut tu lebih besar Daripada raja Sedangkan jika hal itu terjadi di akhir hayatnya, mana ujung ayat masih tak tinggal maksiat. Hendaklah diletak rajak, Ya Allah, aku harap sangat habis gitu. Mengalahkan khaufnya, sebagaimana terakam dalam firman Allah dalam sebuah hadis kursi. Allah cerita pada kita Daw. apa dia? Ana inda zanni abdi bi, Aku ni, sesuai mengikut keyakinan hamba ku terhadap aku ya Allah engkau lah maha pengampun sungguh tak ada dah tempat nak mengadu ya Allah aku mengadu termasuk kelemahan aku mengikut syahwat mengikut nafsu sedangkan engkau sahajalah maha tahu dan maha mengampun pula serta menunjuk hidayah jalan yang lurus kepadaku ha, maknanya khauf dia kalau waktu mudanya banyak kurang amal mengatasi apa ni Uh, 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 rojak dia kalau sudah hujung usia tak ada dah kesempatan adat dikatanya tak ada dah kesempatan maka letak harapan tinggi harap pada Allah harap pada Allah ya kita ni sebenarnya setiap hari dah bila kita bangun pagi bangun pagi hakikatnya setiap kali bertambah hari baru ia bermakna semakin dekatlah Pertemuan kita dengan Allah Taala. Mana kemarin lambat saya hari ni Bangun pagi ni Oh semakin dekat ada Esok pula kohor dekat Esok pula kohor dekat Sebab orang tua dulu saya ingat dia kata sebenarnya bila kita bangun pagi Kita koyok kelenda tu kan Kita gupa-gupa-gupa Tuhuk dalam tong sapah Kita sedang koyok umur kita Yang sudah habis hari Dua hari, seminggu, sebulan ha, Subhanallah ya Allah Takut tu Lalu apa kita nak buat? Beramal lah sekadar boleh ya Beramal lah Beramal tu satulah akan terus menerus Beramal tetapi istighfar Apa yang sudah-sudah Astaghfirullahalazim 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 Ya Allah aku minta ampun dengan engkau Astaghfirullahalazim Ya Allah minta ampun Ambil lah piti dua ringgit Masuk tabung masjid Ya Allah mudah-mudahan jadi sebab Aku ni nak jadi baik dan dihapuhlah hak mana-mana salah Diberatkanlah timbangan Guru saya meninggal dah 4 tahun sudah Ini satu guru saya yang paling dekat dengan jiwa saya ya. Beliau ni tiap-tiap Jumaat Akan menderma di masjid atau surau Jumaat Yang beliau pergi solat tu Iaitulah sebanyak 101 ringgit Dermanya seratus satu ringgit itu yang, yang pelik tu Tak boleh ke seratus ringgit terus Jangan ada satu ringgit tu Atau tak boleh ke seringgit ustaz Macam kita semua-semuanya hari Jumaat seringgit Boleh Tapi kenapa seratus satu ringgit hmm. ah, Dia nak jaga amalnya Jangan sampai rosak dan sia-sia Maka dia derma seratus Yang mana duit seratus itu dibalut dalam duit seringgit Duit seratusnya dibalut dalam duit seringgit Dia masuk dalam dalam tabung Orang sebelah kata hmm, seringgit macam kami juga ha, Dia nak jaga amal dia Orang begini tuan nampak tak batin dia Dia nampak tuhan saja Biarlah orang tak mustahak tahu tak ada apa Asal tuhan sudah catat selamat Sudahlah Ini ha, yang kita nak usaha jiwa seperti ini Macam mana nak buat ya Saya pun sama je Sama je pun nak buat macam mana nak berusaha batin kita Hati kita itu lurus, benar, tulus kepada Tuhan